Okay, semua pergi sebelah kanan tu buka chat. Buka chat kamu. Okay. Captain akan bagi satu link. Okay. Alright. Dapat link tu, nampak? Buka link tu. Okay. Ataupun kamu nak Captain share screen. Captain share screen lah senang. Sekejap, I share screen terus. Wait. A Chrome tab. Okay, let's do a Chrome tab. Kalau kamu buka link tu, kamu akan dapat... Where is that page? Let me see. Hilang dah. This one. Okay. Bila kamu buka... Nampak tak semua? Nampak? Nampak. Okay, bagus. So, bila kamu buka link tu, kamu akan dapat benda ni. Tapi buat masa ni, kalau kamu tak nak buka link pun tak apa. It's okay. Okay. You can look at the screen lah. Okay, straight away look at the screen. Okay, ini sebenarnya Captain adalah pernah pakai sikit dalam lesson yang before this. And we're going to do this today. Okay. So what you're going to do is, okay, I'm going to put page 9, page 10. Sama ada kamu boleh buka kat link tu ataupun buka di sini. Okay, we are going to do question 106. Soalan 106 sampailah 132. Lepas tu kita akan bincang sekejap. Okay, lepas kita akan buat seterusnya. Okay. Alright, so take out a piece of paper ke apa ke. Alright. Kamu tak perlu nak salin soalan ni, tak perlu. Kamu just jawab sekarang je. Jawab sekarang je. Maksudnya kau baca, kau jawab. Tulislah jawapan atas kertas. Okay. Alright, so think about berapa? 5 minit ke 10 minit kau nak? 15 minit. Lama sangat. I give you 10 minutes. Okay. 10 minit. Kita akan buat soalan 106 sampai 132. Semua nampak? Adakah siapa-siapa yang masalah tak nampak ke, tak jelas ke, ataupun masih lagi blur tak tahu nak buat apa? Okay, I'm gonna type here lah. I'm gonna type here what to do. Okay, yang mana yang dah tahu tu boleh terus buat 106 sampai 132. Jawab jawab sekarang 10 minit. Okay. Jawab semua soalan sampai habis tu cikgu. Sampai surat yang page yang Captain tunjuk ni je. 106 sampai 132 soalan dia. Nampak kan? Nampak. Okay. Jawab yang tu je. Lepas 10 minit je tau. Lepas tu kita akan bincang. Okay. Jawab soalan 100. Berapa tadi? 106, 132. Alright. Dah lebih kurang 10 minit dah. Siap? Belum. Aduh. I'm all done. Sikit lagi. Senang je kot. Tak tinggal 3 soalan je lagi. Okay. Siapkan dulu. Okay. Okay, bagi yang baru masuk ke apa ke, masih lagi mana-mana yang baru masuk, this is Google Meet. Okay, memang ada Google Meet kan. Dia Captain buat session yang bergabung untuk 5P dan juga 6P lah, bagi yang baru masuk, sebab Captain perasan ada ramai yang baru masuk ni. Okay. Alright. Mana yang baru masuk tu, yang Captain present ni, kita tengah buat soalan 106 sampai 132. Yang mana yang baru masuk kamu tak sempat nak buat, tak apa, sekejap lagi kita akan bincang. Ada lagi kerja lepas ni. Okay. Hari ni kita buat, sambil tu kita bincang. Itu je. Okay. Link untuk benda ni kita ada bagi juga dekat dekat chat tadi. So that sama ada kamu boleh buka dekat chat tu ataupun kamu boleh tengok dekat my present yang the screen that I'm presenting right now. Okay, I think that's about it. Cukup, I think so. Boleh kita bincang?
Boleh? Pun boleh. Alright, ramai yang dah dan. Okay, let's look at it. Okay, so question 106. Okay, new house is expensive. Expensive tu mahal. Okay. Alright, so here it becomes their pronoun. Okay, pronoun yang macam mana? Adakah pronoun yang biasa tu kata ganti nama diri kan? Pronoun. Adakah dia yang biasa he, she, it, I, you tu ataupun yang apa berpunya-punya. Dan kalau kita tengok jawapan yang dia beri, satu je yang lain daripada yang lain. Mana yang lain tu? Anybody tell me which one is different? Be our. Our, yes. Our, yeah. Dia lain daripada yang lah. And you tu kamu ataupun awak, he tu dia untuk lelaki, she dia untuk perempuan, our tu kami punya. And dia ngam eh. Kalau kamu tengok dekat the sentence tu, okay, new house, maksudnya new house tu datang selepas ruang kosong, benda lah. So dia mestilah apa, dia punya new house. Alright, number 107. I took something my mother to the clinic. Okay. Mine, me, my, I. Mana yang jawapan paling sesuai? My mother. Eh? Bukan A, eh? C. Eh? Apa beza A dengan C? Can anybody tell me? Biasa kita pakai mine tu macam kat lakang. What am I talking about? Like, I don't know how to explain this. Like, yeah. Okay, it's very, very simple, very simple. Dia tengok kepada what comes after the word. Maksudnya kalau kat sini ni, selepas ruang kosong tu mother kan? Okay. So sekarang ni benda kepunyaan tu is mother. So sama ada mother comes after the word ataupun mother comes before the word. Okay. Kalau mother tu datang selepas perkataan tu, dia my mother. C lah, my mother. Kalau dia datang sebelum tu, that mother is mine. Tapi kita tak juga cakap macam tu kan, that mother is mine, this father is mine. Kita tak cakap yang tu untuk mak bapak. Kita cakap untuk benda. That car is mine. Okay. Alright. Kalau ada yang rasa confused, blur, I check out my YouTube video on my YouTube channel. I have explanation on this. But you should know already lah. I dah banyak bagi nota banyak kali dah pasal benda ni. Okay, 108. Name is Jamil. He, his, him, his. Mana satu? Anybody? B. His name is Jamil. Okay, very good. Sama jugalah. Yes. Okay. Alright. Look at A dengan C sekejap. 108 tu. Suka menyusahkan hidup korang kan. Tengok A dengan C. He dengan him. He tu maksud dia, dia untuk lelaki. Him tu dia untuk lelaki juga. Apa beza he dengan him? Boleh tak siapa-siapa bagi tahu? Krik. Anybody? Can I explain with using a sentence? Yes, like, please. Like, he is Jamil, but if we use him, Jamil is him. Betul lah. That is correct. Okay. Oh my god. He is Jamil. Jamil is him. So kalau kamu tengok dekat situ, him tu duduk di belakang ayat, he tu duduk di depan ayat. Okay. Alright. Let's look at number. Tapi jawapan dia B ya, bukan AC tau. Number 108 jawapan dia B. Okay, let's look at 109. This is, what is the answer? Sama juga kan. Yeah, same thing. Jawapan dia B. His car. This is his car. Okay, 110. That watch is, this one is interesting. Let's look at 110. Faris Izan, welcome my dear. Okay, Faris, tengok soalan 110.
Kita dah sampai soalan 110 eh. Bagi yang baru masuk, siapa-siapa tengok soalan 110. Sebelum kita teruskan, jangan keluar awal tau. Nanti kita nak ambil kehadiran. Kita kena key in kehadiran korang. Okay. Okay, tengok okay, 100 okay. 110. The watch is, what is the answer? Anybody? Hers. Very good. Because watch tu datang di depan. Okay, macam tadi yang mother tu, perkataan tu datang dahulu baru mother kan. Ha, kat sini ni, watch tu datang dulu baru perkataan tu. So, perkataan tu kat belakang, so hers lah. Okay. Okay, this beautiful dress, number 111 eh. This beautiful dress is... Obviously hers. Very good. Okay, same question kan. 111. 112. Those erasers are... Anybody? Theirs. Very good. B. Theirs, eh? Them, they, theirs, their. Theirs lah. Okay. 113. Susie is tired. Sleepy. Or, so, but, and. Okay, conjunction. Which one is it? And. Okay, because tired and sleepy, dia boleh pergi sekali. So, and. 14. The thin boy ate a lot. Like me. He is still hungry. But, so, or, until. Which one? Until. Oh, I dengar 2-3 jawapan tadi. Okay, so untuk 140 soalan macam ni, soalan pasal gabungan ayat, conjunction is actually the answer is a conjunction. Conjunction ni apa? Conjunction dalam bahasa Melayu, I tak berapa pasti dalam bahasa Melayu apa. Kata hubung ke apa benda entah. Dia yang menggabungkan ayat tu. Okay, so now we have first sentence, you have second sentence. First sentence, the thin boy ate a lot. The second sentence, he is still hungry. So you look at the connection lah. How to look at the connection? Tengok perkataan tu. Cuba try salah satu mana yang paling ngam. But, tetapi, so, apa, jadi ataupun maka, until, sampai, or, ataupun. Okay, kalau kamu ambil until, budak kurus tu makan banyak sampai dia masih lagi lapar. Tak logik, eh? Okay, kau makan banyak, takkan kau lapar. Okay. Or, makan banyak atau dia masih lagi lapar pun tak logik. So, makan banyak, jadi dia masih lagi lapar. Itu dunia mana, aku tak tahu. Makan banyak, tetapi dia masih lagi lapar. But he is still hungry. That makes sense. Because ayat tu macam pelik. Apa hal kau makan banyak? Kau tak kenyang-kenyang lagi ke? Kau nak makan banyak lagi kan? Okay. So the answer is A. 115. Maryam is a... Happy. Sure, bukan handsome. No. Soalan ni pelik lah. Maryam is a happy woman. Okay. Tapi kan, kalaulah di luar sana ataupun kat TV ke mana ke, kalau kamu terdengar perkataan "that's a very handsome woman," kau jangan terkejut. Macam mana woman boleh jadi handsome? Okay. Sebab sekarang ni nowadays, handsome tu tak semestinya. Apa maksud handsome sebenarnya? Handsome, ada yang kata kacak, ada yang kata segak. Faham? So ada situasi-situasi, contohnya macam perempuan tu dia kerja kat office. Okay. So bila perempuan tu kerja kat office, dia pakai pakaian orang office lah kan. Pakai orang office yang formal, yang nampak professional like that. So sometimes people will say, "Hey Sally, you look so handsome today." Sometimes lah. Faham? Alright, that's a handsome woman right there. People will say like that sometimes. Tapi itu hanya macam apa, what do you call it, bahasa pasar lah. Faham? Tapi bahasa pasar pun benda tu dipakai juga orang. So jangan terkejut kalau terdengar macam tu. Okay, kalau dia cakap handsome woman, maksudnya dia nampak segak. Itu je lah. Sebab woman tak mungkin kacak macam laki kan, because they're supposed to be beautiful, right? Tapi if you terdengar macam tu, so don't be shocked or whatsoever. 116. This is a beautiful bird. This is a girl bird. Can you say this is a girl bird?
no. No? Then how do you say, kalau you want to say it's a girl bird? No. Kalau kamu nak cakap dia burung perempuan, macam mana? What word must you use? Female, very good. Okay, that is a female bird. Alright, you don't say girl bird. Okay, very good. So the answer is A, beautiful. Okay. 117. Mr. Soon lives in a big house. Big. Rumah besar. Big. Eh? Okay. What is the meaning of clumsy? Cuai. Cuai. Yes, cuai. Okay, cuai ataupun pernah tengok orang yang macam kelang kabut. Kelang kabut. Dia buat semua benda tumbang, jatuh, pecah, tak jadi apa semua. So we call that kind of person clumsy old. So, right? But here is a big house lah. Okay. Sekejap, let me check. Macam ada orang chat-chat lah. Apa ni? I already know the question. Okay. Alright. Let's continue. 118. Mr. Chan's car is an... The clue is N. Which one is it? Old, very good. An old car. Very good. Nampak dengar bunyi ramai yang betul. That little girl is very... Very pretty. Old. Very pretty. Okay, very pretty. Adakah yang jawab very old? Kalau ada yang jawab very old, memang jahat lah korang. Okay, very pretty eh. 120. She... Simple eh. Is my mother. She is my mother. Yes, Sarah. Very good. She is my mother. 121. He also obviously same also answer. Is he is my father. 122. It is a car. Very good. 123. That is an elephant. 124. The book is on the table. Very good. Suara siapa tu? Wish dahsyat. Okay. The cat is eating fish. Very good. Okay. Kenapa is? Kenapa buka A? Cat. Seorang. Cat. Seorang. Seekor. Bukan seorang. Singular. So betul lah. Singular. So it's 126. My friends are walking. Kenapa sini jadi kenapa bukan is? Ada S. Yes, ada S. My friends. So plural, ramai ya. So tukar jadi R. Okay, quick question sebelum kita continue. Is walking, are walking, itu bila tu? What tense is that? Can anybody tell me? Tengah berlaku. Sedang berlaku. Because it's present, continue. Benda tu sedang berlaku. Sebab tu tengok, dia tak perlu nak bagi tahu masa kan? Alright. Okay, 127. May ni nama orang eh. Bukan bulan. May has... An umbrella. Okay, bukan tu, bukan tree. Kalau tu ataupun tree, dia mesti ada S kat belakang. So, an umbrella. 128. Siva is cutting an very good. An onion. Onion. How do you spell? How do you say onion? Onion. You don't say onion, right? You say onion. Walaupun ada huruf O kat depan, tapi bila kamu sebut macam ada A sikit bunyi dia. Onion. Kumara has same jawapan. An eraser. Sebab eraser tak ada S. 130. Julie has... Anybody? A kitten. A kitten. Okay, a kitten. Because it starts with the sound K. 131. Suresh has... An apple. Wih, macam British bunyi dia. An apple. Okay, very good. 131. I... Apa benda?
Oh, I I have a adopt. dog. Ah, okay. I adopt. Have been is have. Okay, I have a dog. I have Okay, dog. saya mempunyai a dog. Have we use untuk plural dan juga I and also you. Tapi bila dia seorang, he, she, it, kita pakai has. Alright, 132. She She have has. Okay, has. very good. She Has. She has She a has a new new. umbrella. Okay, very good. Alright. Okay, semak jawapan masing-masing. Tell me, just sebut aja ada tak yang dapat semua betul? I got it. Ada So, tak semua betul? saya dapat semua betul. Okay, very good. Alright. Ada tak yang salah satu? Anybody? Anybody? Salah satu? Ada. Ada tak yang Ada. ada ke yang salah semua? Tak ada kan? Ada. Tak ada kan? Semua semua pandai-pandai. Okay, so should be okay lah. Alright. Okay. So next we do page 11 and page 12. Boleh. This time I'm going to give you 10 minit aja. Tak ada lebih. Okay. Alright. Nampak tak page 11 dengan 12, 133 dan sampai 155. Semua nampak? Nampak? Okay, baik. Ambil masa 10 minit. 10 minit saja ya. Jawab sekarang ni 8:35 jam Captain. Jadi 8:45 kita akan bincang. Alright. Jawab 1 by berapa? 133 sampai 158. 10 minit aja. Okay. Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Alright, start. And kalau rajin-rajin korang post lah kat group kelas atau bagi tahu ke kawan-kawan gitu. Weh, kata merajuk, korang tak buat kerja kapten. Kau temberang je tu. Yeah. Alright. Dah. Okay. Alright. Okay, let's look at 133. Okay. Jean and Paul. Is R M N. Which one? Good. Ah, very good. Sebab John and Paul dua orang eh. Okay, number 134. The boy has anybody? A cap. A cap. Okay, this is very good. Okay, 135. Tadi 134 jawapan dia a eh. Okay, 135. This is along. Along Ru. Very good. Okay. 136. My brother has. Simple, cepat. Siapa boleh jawab? A belt. Okay. Semuanya A eh, tadi sebab semua bunyi huruf konsonan eh, bermula. Remember eh, dia A dengan N beza dia bukan huruf tau. Beza dia bunyi. Alright. So remember that. Okay. 137. Same one also. What is the answer for this one? This is a ball. Okay, very good. 138. Margaret is a dancer. Okay, a dancer. 139. N-N. N-N. Okay, jawapan dia C ya. Eh? An I for an I. Okay, sebab I itu dia bermula dengan bunyi huruf A. Bukan bunyi huruf E. Walaupun dia huruf E, tapi bunyi dia bunyi A. So bila kamu sebut I, kamu tak sebut E. Kamu sebut I. So A. Bunyi A, bunyi A lah. 140. They Have a new house. Sebab they tu ramai. So have. Alright. 141. Mary and her brother have juga. Okay, because Mary and her brother dua orang, so have juga. Kalau Mary saja baru has. Okay. 142. Mrs. Chua has. Very good. Has a handbag. So Mrs. Chua is singular, seorang. So has a hand
back. 143. My parents have. Okay, jangan ingat. Ada some of you might be a bit confused. Ada sebab ada pernah ada murid pernah tanya captain. Parents, kalau parents tu bukan kira sebagai satu ke? Sebenarnya tak. Sebab dia parent is seorang. Parent ni sebenarnya bukan ibu bapa tau. Parent ni maksudnya penjaga. Faham? Penjaga ibu bapa lah. Tapi bila kita sebut parent, dia merujuk kepada salah seorang mak ataupun ayah. Bila kita sebut parents, dia sebut mak dan ayah. Okay, so dia parents dua orang. So have. 144. Mr. and Mrs. Ng. Have. Right, dua orang juga eh. Mr. and Mrs. Ng have a beautiful door. Okay, 145. There are. There are many buses. Very right. Good. Okay, many buses at the station. Kalau plenty, there are plenty of buses. Kalau lot, there are a lot of buses at the station. Much ni, much is cukup banyak lah. So it's not suitable for this situation. Nanti I will do a separate lesson on all of these things. Actually, kita pernah ajar, tapi I will do another lesson on that. Okay, because I have to teach you about countable and uncountable noun. Okay, 146. We bought. Some books yesterday. Very good. Some, eh? Kalau lot, dia mesti ada a lot of books. Kalau few, mesti ada a few books. Kalau plenty, sama juga plenty of books. So the answer is A, some. 147. Aminah is a Malay girl. Very good. 148. Fu Kok Kyong is a badminton play. Yeah, alright. 149. Car which my father drives is old car. The dengan N. Okay. The car which my father drives is an old car. Alright. Ada tak yang salah kat sini? Siapa-siapa? Tak jujur ada. Cakap. Ada yang salah tak ada ke? Oh, anybody? Tak. Tak ada salah. Bagus. Okay. Kalau tak ada salah, Captain nak tanya soalan. Kenapa kamu cakap the car? Kenapa kamu tak cakap and car which my father drives is an old car? A car which my father drives is an old car. Walaupun tak ada jawapan tu, tapi kenapa kita letak the kat depan tu? Kenapa kita tak letak a? Can anybody tell me? Sebab that is point two. And dia dah cakap yang bapa dia bawa kereta tu. So cakalah. Very good. Okay. Sebab dia ada maklumat tambahan kat situ kan, which my father drives. Nampak? So maksudnya kat sini kereta tu dia specific kepada kereta yang bapa dia bawa. Bukan bawa, pandu. Specific to the car that his or her father drives. So we cannot say any car. Dia satu kereta je. Kita boleh tunjuk yang mana satu. Kita tahu yang mana satu. So because of that, dia the. Okay, in exam, this is just a side note. Dalam exam, kamu akan jumpa soalan macam ni. Okay, soalan yang the, a, and. Bunyi dia macam senang. Faham? Bunyi dia macam senang. Tapi kadang-kadang, it can be a bit confusing. So how do you know if you are correct or wrong? So when you are using the, bila kamu pakai the, kamu cuba cari sama ada benda tu sudah disebut. Okay, satu, sama ada benda tu sudah disebut. Maksudnya ayat sebelum tu ada sebut benda tu. So bila dia sebut balik benda tu, you use the. Yang kedua, tengok sama ada maklumat tambahan ke tidak, macam yang ini. Okay, which my father drives tu kan, itu maklumat tambahan. So bila ada maklumat tambahan, maksudnya kamu tahu kereta yang mana satu. Kamu boleh pakai the. Bukan boleh pakai, kena pakai the. Okay, apa maksud the? Itu. Alright. Yang ketiga, bila nak pakai the, ialah
bila benda tu secara umum orang tahu yang mana satu. Contohnya matahari. Matahari kita tahu ada satu je matahari. So the sun, kamu tak boleh cakap a sun. Faham? Bila kita cakap bulan, moon, kamu tahu ada satu je bulan dalam dunia ni. Memanglah planet lain ada bulan-bulan lain kan, tapi kita kat planet bumi ada satu je bulan. Bulan kita tu lah. So the moon. Selain daripada tu, kita guna juga rule tu untuk benda-benda lain macam hospital. Bila kita kata hospital, kita kata the hospital. Kita tak kata a hospital. Sebab apa kita kata the hospital? Sebab dalam satu kawasan tu, hospital yang terdekat tu, itulah hospital tu yang kita pergi. Faham? Walaupun kat Bandar Baru Bangi ni, kalau kamu fikir secara logik kan, hospital ada banyak kan. Kita ada Anul, kita ada Hospital Kajang, kita ada Pusat Kesihatan Bandar Baru Bangi, kita ada banyak hospital. Tapi secara umumnya, bila kita kata orang tu masuk hospital, we say Ali was admitted to the at the hospital. Faham? At the hospital. Sebab apa? Kita assume yang orang tahu hospital tu. Bila kita kata hospital, orang tahu hospital mana. Okay. Satu lagi, polis. Sebab benda ni ramai yang pernah buat salah benda ni. Okay. The police arrested the criminal. Okay, polis menangkap apa, penjenayah lah. Kenapa kita kata the police? Kenapa kita tak kata a police? Sebab bila kita kata polis, kita bukan cakap seorang pegawai polis. Kita kata seluruh departmen polis. Faham? Pihak berkuasa menangkap penjenayah itu. So pihak berkuasa polis tu kan, kita cakap polis mana? Polis Malaysia lah. Faham? Polis diraja Malaysia. So we say the police caught the criminal. Tapi bila kita nak kata seorang pegawai polis, kat situ baru kita pakai a policeman caught the criminal. Okay? Alright. Soalan nombor apa tadi? 150. Okay, let's look at 150. This is the cake which my father which my son loves to eat. The cake. Okay, sama juga eh, ada maklumat tambahan kat sini. 151. During the school holidays, my children went to visit their grandparents. Okay, during the school holidays, because when we say school holidays, orang tahulah bila school holiday yang mana kan. Alright. Okay, James drank too much. Okay, this question is weird. Plenty ke? Too much plenty coffee this morning. Too much lot coffee this morning. Sebenarnya soalan ni silap lah. Jawapan dia terkeluar dah kat situ. Too much tu. Much tu sebenarnya jawapan dia. Garisan tu tak perlu. Okay, 150 ni abaikan. Sorry about that. I did not realize that. 150. So, tak ada jawapan. Jawapan dia much sebenarnya. Tapi sebab jawapan dia dah keluar dalam soalan tu, so tak perlulah. 152 ni tak perlulah. Okay. Too much lot coffee, too much plenty coffee. Tak logik. Too much many, too much coffee. Macam baby pula, too much coffee. Okay. 153. Don't put too much salt into the soup. Okay, we don't use many kat sini because salt is something that you cannot count. Okay, later I will explain. Nanti kan kita akan buat satu special video ataupun lesson on much, many, lot, any, plenty. Okay, I'll do on that. But here is much lah. Don't put too much salt into the soup. 154. Please leave little. Okay, ada yang kata little, ada yang kata some. Okay, bila kita kata please leave, okay, please leave beberapa rice. Okay, so rice is something yang kita tak boleh nak kira. Alright, so the best answer is some. Alright. Little ni kita pakai untuk benda yang
actually we use little for dodo. Actually little we use for countable. Okay, benda yang boleh kira. And some we use for both kalau tak silap. And here rice dia tak boleh kira, so we say some rice. We don't say a little rice. Ada ke siapa-siapa pernah dengar a little rice? Anyway, tak. Kalau tak pernah dengar kan? Ha. So, dia tak berapa sesuai kat situ. And kalau kamu nak pakai little juga, dia akan jadi please leave a little bit of rice for the cat. Ha. Dia baru sesuai a little bit of rice. Okay? So, best answer is some. Okay. 155. Today is Saturday. Yesterday was Friday. Macam teka-teki pula kan? Friday. Okay, 156 comes before January. December. Very good. September is the ninth month of the year. The maid washes the shoes every Saturday. Kenapa okay. washes? Sebab dia every Saturday. Present tense. And kenapa washes? Kenapa bukan wash? Sebab the maid. The maid ni singular seorang. So washes ada ES. Okay, very good. Alright, can we do one last one? Boleh? Why not? Yes, okay. We do. This one. Is the last one. Oh. I'm hungry. You're hungry. Oh, do. Kesian, tak makan lagi. Okay, now. So, this is the last one. Page 159 sampai... page pula dah. Soalan 159 sampai soalan 182. Okay, 10 minit. Cepat siap, cepat habis. Okay, tapi. Okay. Ada tapi dia ni. Tapi. Lepas habis session kita ni, kita nak kamu buka Google Classroom masing-masing. Okay, kamu tengok di sana. Ada Captain bagi kerja baru. Okay. Kerja tu bertajuk. Mana kerja tu? Ha? Let me see. Mana kerja tu? Kerja tu bertajuk Google Meet and Task. Apa salah dia tak? I think I have to refresh first. Okay. Kerja tu bertajuk Google Meet and Task. So dia dah keluar baru pukul 8 jadi Captain Post. Okay, dia Google Form lah. Okay, dia Google Form. So habis session kita ni nanti kamu buat. Tak apa, nanti kan Captain akan ingatkan balik kamu. Okay, sekarang kamu jawab dulu soalan tu. Soalan yang 159 sampai 182. Cepat. Lepas tu boleh pergi makan. Okay, Captain pun tak makan lagi ni, lapor. Okay, alright. 10 minutes eh. You done? No. Okay. Wuih, Haris, kau kat mana tu? Fuh, lama. Background cantik lah. Alright. Okay, let's discuss. Okay. Okay, 159. There are... books on the shelf. Senyap sunyi ya. Confuse itu. Many. Very good. There are many books on the shelf. Okay. 160. Please add a sugar into the drink. Clue dia a tu. A little. Very good. Please add a little sugar into the drink. Bukan a lot of. Ha? Kalau a lot of nanti kan dapat diabetes. 161. Mrs. Lee bought A few, very good. A few packets of chicken rice. Okay. Sebab dia boleh kira one by one kan, a few. Okay. Sir. Yes. 160 apa jawapan dia? 160 little. Oh, okay. 161 a few. Okay. Okay. Alright. 162. Could I sit? Very good. Could I sit here, please? 163.
Apa jawapan? I am very sleepy. I has ke have. Okay, I special kan? Dia walaupun dia satu tapi kita guna macam ramai. So I am very sleepy. I have to go to bed. C ya. Nah, 163 jawapan dia C. 164. A is a person who delivers letters from house to house. A postman. Okay, a postman. Very good. Okay, 165. Mr. Tan. Sold. Very good. Clue dia apa? Kenapa sold? Last month. Very good. Okay. 166. They painted the house. And the clue is yesterday. Sebab tu dia past tense. 167. The workers started building the bridge a month ago. Sebulan yang lalu. A month ago. 164. We should sleep on a comfortable bed. Okay. Sebab kalau kamu ambil yang lain, kalau kamu ambil most comfortable, kamu kena ambil the most comfortable. Okay. Kalau kamu ambil more comfortable, dia mesti ada bandingan. Mesti ada something yang dibandingkan kan. More comfortable than apa. Okay. Kalau a comfortable bed than pun sama ada, mesti ada sambungan dia juga. Tapi tak ada. So A lah jawapan dia. 168 A. 169. An elephant is larger than a buffalo. Sebab dia ada bandingan kan. So larger than. Okay, B 169. 170. Jason's uncle's son is his Nephew. Jason's uncle's son is his nephew. Ya ke? Cousin. Alright. Relax, jangan risau. Kita pun confused gak. Jason punya uncle, punya anak. Sepupu lah kan. Ha, cousin. Okay, cousin D. Alright. 171. A librarian works in a library. Okay, straightforward, very clear. Gary likes to eat something, bowl of noodles and orange in the morning. Bukan orang. Apa jawapan dia? Bowl of noodles and orange. Yes, a bowl of noodles and orange in the morning. So, jawapan dia apa tadi? B. A bowl of noodles and an orange. 173 is the library. Where? Di mana? Because library is a place. So where is the library? 174 is going to fetch the children. Who? Very good. Who? Clue the fetch. Fetch ni perbuatan. Siapa yang akan fetch? Fetch tu apa? Apa maksud fetch? Jemput. Okay, jemput. Bukan jemput datang rumah tau. Jemput kat sekolah pergi ambil. Jemput tu bahasa sopan dia kan. Bahasa pasar dia pergi ambil. Okay. So who is going to fetch the children? 175. Is your car? Which is your car? Okay. Yang mana sah? Tu. 176. A hand is Bigger than a chick. What is a hand? Ayam apa? Jantan ke betina? Betina. Okay. A hen is ayam betina. A chick tu anak ayam. Okay. My sister is my father's Daughter. Very good. Mary's grandfather is her father's Father. Okay. Mary punya atuk. Bapak-bapak dia lah kan. Father. 179. All pula dah. Ali goes to have his hair cut. Where do you get your hair cut? Barber. Very good. Barber is a person who cuts your hair. Orang yang potong rambut. Butcher tu apa dia? Orang potong daging. Very good. Orang jual daging. Potong daging dan jual daging lah. Butcher. Baker.
Orang buat kek. Orang buat kek ataupun buat roti tu kan. Okay, cobbler. This is interesting. What is cobbler? I don't know. You don't know? Okay, cobbler is orang yang repair kasut. Oh. Okay, so cobbler is what we call orang repair kasut. So next time bila kau nampak orang repair kasut, kau cakap dengan mak yang kau, Mommy, Daddy, that is a cobbler. Cakap yang tu, tunjuk pandai sikit. Okay. 180. My mother goes to a to have her new dress soon. Sewn. Sound over. Taylor, very good. Sound over. Jahit. Okay, very good. Okay. Taylor. Jean brought a bouquet of flowers from a florist. Pandai. Nasib baik tadi yang sebut gardener eh. Florist, orang yang jual bunga. Okay. Last one. My uncle who is a has his own workshop. Mechanic. Very good. Workshop is mechanic. Okay, bengkel. Tapi workshop kita pakai juga untuk bengkel kat sekolah tu. We also say workshop. Okay. Alright. Okay, that's done. Okay, wonderful. Ramai yang bagi jawapan yang I listen to jawapan yang betul. But this is not your test. This is just kita cuba sekarang. Okay, now I want you to, tak apalah, I show kat sini je lah. Okay. Let me stop presenting this one. Okay. And then I present you a chrome tab. Let's see this one. Okay, yang ini captain tunjuk 5P punya. Tapi 6P punya sama jugalah. Okay. It's the same page tau. Dia 6P pun ada juga benda ni. So, bila kamu buka Google Classroom kamu, kamu akan nampak ni. Google Meet and Task. Nampak? Okay. Untuk 6P pintar pun akan ada juga. Okay. And dekat bawah ni akan ada Google Form. So, kamu akan buka Google Form ni, kamu akan jawab. Okay. Kamu boleh jawab hari ni, boleh. Esok, boleh. Lusa, boleh. Jawablah sebelum minggu depan kalau boleh. Okay. Ada 55 questions. Alright. Objective questions. Grammar questions. So you answer those questions and that is all of your homework. Kecuali kalau kamu tak siap lagi kerja-kerja yang lain. Okay? So finish your work lah. Whatever work that you tak siap lagi, try to finish it. Lambat pun tak apa. Yang penting kamu siapkan. Okay, baik. So before you all go, sabar dulu. Jangan cabut lari. I'm going to give you a link. Okay? I'm going to give you a link. Wait. How do you share this thing? Alright, I'm going to give you a link and then what you do is I want you to open this link and fill in your punya kehadiran. Boleh, ha? Alright, cuba buka chat. Buka chat. Okay. Mana ada buku, Syafi? Tak, kerja-kerja lain tu kamu buka dekat buku kalau ada essay ke apa, kamu nak buat dalam buku writing boleh, tak ada masalah. Syafi punya soalan. Tekan ke link tu. Apa dia? Kena tekan ke link tu. Ah, cuba tekan link tu. Tekan link tu. Captain. Yes, dia. Saya dah tekan dah. Okay, keluar apa? You need permission. Ha? You need permission. Saya pakai handphone so dia tak bagi. Oh, iya ke? Yep. Alamak, sekejap ya. Apa salah tak ada permission lah pula. Restrict users. Oh, okay. Save. Okay, cuba try sekali lagi, Shirin. Dapat? Captain. Hmm. Tekan Google Meet and Task ke? Dapat. Bukan Google Meet sayang. Yang cuba tengok chat. Dekat chat tu ada captain bagi link tu kan. http.google apa benda entah tu. Ah, yang itu untuk isi kamu punya kehadiran. Okay. Alright. Okay, kalau dah isi kehadiran, boleh jalan. Okay. Baiklah, pukul 9.30. Ha? Baru pukul 9.30. Kau nak sampai pukul 12 ke? Bukan sampai pukul 10 ke?
Yelah, memang dah sampai aku 10. Sepatutnya kamu stop Google Meet sekarang. Kau jawab yang Captain punya Google Sheet tadi tu, yang Captain bagi dekat. Macam tu, faham? Okay. Sebab kalau 2 jam kau duduk menonong tengok aku bebel, aku rasa ada yang pengsan kan. Nah, it's okay, I'm okay. Captain dah. Okay, kalau dah, kamu bolehlah leave the... Macam mana, Captain? Macam mana apa, sayang? Nak sign in, nak tulis nama. Dekat mana? Dekat yang Google Form tu ke? Kamu dah tekan, dia keluar tak yang kehadiran tu? Kehadiran 12 November. Kehadiran 12 November. Tak, tengok link yang Captain bagi. Buka chat. Okay, nampak tak link yang Captain bagi tu? Sekejap, Captain post balik sekali lagi. Macam mana? Relax. Jangan stress, Shafie. Shafie, jangan stress. Sekejap, saya pergi try. Aduh. Saya gunakan handphone. Alah, boleh. Tak ada masalah. Boleh gunakan handphone pun boleh juga. Boleh gunakan handphone. Okay, cuba tengok. Captain ada post balik. Nampak? Ada. Okay, tekan benda tu. Tekan. Okay. Dia keluar tak Google Sheet? Google Form kehadiran 12 November ada. Isi. Siapa yang dah isi yang isi dua kali pula tau? Isi tulis. Wei, apa tu? Wei. Siapa tu? Apa benda tu? Lek, jangan stress. Suruh isi kehadiran je pun. Okay, kalau dah isi kehadiran boleh jalan. Okay, bye-bye. Siapa yang dah isi kehadiran boleh jalan. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, I will wait sampai semua berhenti dulu. Buat homework lah. Jangan lupa. Okay. Captain, so sedih. Tak ada orang nak melayan. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. No problem. Okay, bye-bye. Aku melambai. Bukannya kena nampak muka aku. Okay, bye-bye.